Yang buat Ika ya. Tipis gila biji dia, nampak? Biji dia tipis. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Jadi sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, mungkin ada tertanya, hari ni kita nak buat video apa? Tak lain tak bukan, depan saya sekarang ni, depan anda sekarang ni ada durian. Okey, yang mana kita nak review berkenaan durian kahwin IOI dengan durian kampung. Alright. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, saya nak tunjukkan kepada anda, okey, di tangan kiri saya ni adalah durian IOI. Okey. Manakala di tangan kanan saya ni, ni adalah durian kampung. Jadi mungkin persoalannya, macam mana kita nak tahu perbezaan di antara kedua durian ni? Okey. Secara mudah, okey, secara mudah kita akan tengok daripada kulitnya, right? Daripada kulit. So kalau anda tengok kulit, ada tengok kulit, ada. Iya. Sakit. Nak tengok daripada kulitnya ni. Okey. Nampak tak? So kulit dia ni macam ginilah. Okey. Dan durian kampung kulit dia aduh. Aduh. Pecah. Jadi durian kampung ni kulit dia macam ni. Ha, nampak tak? Ha, dia macam jarang-jarang macam itulah lebih kurang. Okey. Dan kalau anda lihat kenapa durian diikat buntut dia macam ini. Okey. Ini untuk mengelakkan dia pecah. Okey. Jadi durian ni kalau dia dah masak sangat, dia akan mengelupas. Maksudnya dia akan terbuka. Jadi peniaga-peniaga durian dia akan ikat pakai getah. Alright. So saya akan buka durian ni. Okey. Kita buka durian kahwin ni ataupun durian IOI ni. So mungkin ada yang tertanya kan, kenapa dipanggil durian kahwin? Sebab dia dah kahwin. Ni durian kampung dia tak kahwin. Okay. So memang dipanggil durian kahwin lah. Alright. Memang dipanggil durian kahwin. Okay. Memang panas sikit kat sini. Belum makan lagi dah panas. Jadi cara nak buka dia, anda pergi kat buntut dia ni. Okay. Cucuk je. So paling mudah pakai parang lah. Jadi sebab parang kat atas lori. So, cucuk buntut dia. Okay. Sini. Bismillah. Okay. 70 years later. So, kalau pakai parang, pak, pak, pak. Okay, pak, pak, pak. Pak, pak, pak. So, sebab ni pakai pisau, dia agak susah. Jadi, sebab susah, kita minta tunai pakar. Okey. Ayah. Okey guys. So dah buka dah. Okey. Nah, agak mudahan. So saya kalau pakai parang saya pandai. Kalau pakai pisau ni, ni kena bagi pada yang profesional. So anda boleh tengok. Okey. Durian IOI memang isi dia kuning. Tada. Yep. Saya buka habis. Ya. Yeah. Okay. Ah, ni dia. Fuh. Inilah durian IOI. Isi dia kuning. Okay. Nampak tak? Nampak tak? Ah, nampak? Kuning, tebal eh. Jadi, selain perbezaan durian IOI dengan durian kampung ni, kan, kalau anda nak tahu, biji IOI ni nipis. Dan biji untuk durian kampung ni adalah tebal. Right? So, kita try makan. Okay. Kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Memang betul-betul sedap. Okay. Memang. Puas hati lah. Siapa yang peminat durian, dia mesti tahu IOI ni macam mana. Okay. Memang sedap eh. Tak cukup satu biji. Okay. Tak cukup satu biji. Sedap. Okay. So, kalau anda nak tahu kat mana anda nak dapatkan dekat Johor Bahru eh, khusus untuk warga Johor Bahru,
anda pergi kat Facebook, okay, type je Abang Buah JB, okay, ataupun Abang Buah Johor Bahru JB. So saya letakkan kat skrin ni untuk anda tengok. So anda pergi ke Facebook ni, anda boleh dapat dekat Facebook ni, okay, Abang Buah JB ni, yang mana anda check je nombor-nombor yang tertera dekat dalam posting-posting tu. Okay, tu adalah admin-admin yang boleh dipercaya. Okay, dapatkan dekat Abang Buah JB ni satu peniaga yang anda boleh percaya, admin-admin yang anda boleh percaya, nombor itu sahaja. Jangan pergi pada nombor lain, alright? So, memang sedap lah IOI ni. Okay. So, dia baru bermusim. Okay, baru musim buah ni, IOI. Jadi, harga dia anda boleh bincang dengan admin. Okay, sekitar RM32, sekitar RM30 sekilo macam tu. Okay. Yang buat ikai. Tipis gila biji dia, nampak? Biji dia tipis. Okay. Okay. Ini adalah durian kampung. Okay. Adalah durian kampung. Okay. Durian kampung ni, dia macam isi dia, biji dia tu tebal. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Durian kampung ni senang sikit nak buka. Okay. Ayu-ayu tu kalau pakai parang dia senang, guys. Okay. Ini adalah durian kampung. Okay. So anda boleh tengok perbezaan durian kampung. Haa ni. Okay. So ni adalah, okay, bentuk durian kampung. Nampak warna putih. Okay. Haa dia dah masak dah, lembut. Okay. Nampak. So kalau anda tengok, anda boleh bezakan. Okay. Haa ni adalah duduk tajam. Tangan orang bandar. Okay. So anda boleh tengok perbezaannya. Okay, nampak? Ni kuning, ni putih. So, kita cuba pula rasa dia macam mana. Okay, durian kampung ni. Okay, durian kampung. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni durian kampung. Manis dia ada macam pahit-pahit sikit. Jadi siapa yang suka manis pahit-pahit, dia boleh cari durian kampung ni. Tapi kalau manis betul, memang durian IOI ni ataupun durian kawin ni. Okay, dan anda boleh tengok. Biji dia tebal. Nampak biji dia. Okay, biji dia tebal. Kan? So kita boleh compare kan kat sini. Ni biji. Nampak? Okay. Tengok biji dia. Okay. Dan bagi yang suka manis-manis pahit, boleh cari durian kampung. Harganya lebih kurang sekitar RM22 hingga ke RM18. Begitulah. Okay. Dia ada grade dia. So anda pun boleh dapat dekat Facebook Abang Buah JB. Okay. Nombor saya akan terterakan kat bawah ni. Anda boleh contact juga nombor ni. Okay. Dan like, follow page Abang Buah JB tu untuk anda dapatkan perkembangan buah-buah yang baik, okay, yang segar, yang baru dekat page tersebut. Okay, khusus untuk warga Johor Bahru. InsyaAllah lepas ni mungkin kita akan, satu Malaysia akan ada Abang Buah mungkin lepas ni kan. Jadi, itu saja review saya pada kali ni. So, kalau anda berminat, contact je dekat admin-admin Abang Buah JB. Alright? So, Assalamualaikum. Peace you. Bye-bye. So, bila dah makan durian, jangan lupa untuk minum air dekat bekas ni. Okay, dekat kulit dia ni. Sebab kata orang dulu, untuk elakkan badan panas lah. Okay. So, macam ni cara dia. Nampak tak air dalam ni. Bismillah.